والعبادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وتعالينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا مستقيما يا رب العالمين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلم الدارين آمين tam istasna nasib buk terpantar jika kita kena pula nak wali tempat ya le pantar jika cuba tengok insyaAllah kalau tak payah sangat pun hari ni tak apa lagi, cuma kecek dengan cara rengkah-rengkah. Tafsir dia nya ini lah busing. Tafsir dia nya lagi akan dibuat satu-satu. Panah dak situ, panah wali tempat tepi sikit bila tu. Biar dak tepi ming-ming dah dak ming. Biar dak tepi dah mau. Pindah tempat sikit. Kalau rasa panah. Vitamin D banyak dah. Tengok bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Dengan dibak apa ni? Al-Mansubat. Al-Mansubatu khamsata asyara ay al-asma'u al-Mansubatu. Lupa pula. Hak widah bikat dah tu. Oh
main sebelah awak tu. Awak kata apilatun apulu summa fa'lah terah. Itu satu kaedah. Suruh ingat, baru ingat. Baru ingat. Ingat kata janji. Itu tanggung pula janji. Kata Musallim Rahimahullah, hari ini kita nak mengaji ke apa? Lapa-lapa yang kena baca nasab dalam ilmu nama. Dalam bahasa Arab ni, al-mansubatu bermula al-asma'u al-mansubatu. Bermula segala isim-isim yang dinasab akan dia akan isim. Isim hak kena nasab. Ha, gana tak takdir al-af'an. Gana tak ada dia al-huruf. Gana pe'e ni dia tak masuk dalam ni masalah. Kerana al-af'an tu sebenarnya masuk juga oleh al-mangsubat juga tu. Pe'e mudarat hak amin nasab masuk. Tapi pe'e mudarat asalnya dia ropok. Dia ropok. Maka tak masuk dalam bilang ni. Semua hak usaha dia sebut lagi akan datang isim berlaku. Lapak isim berlaku. Sebab tu kita takde al-asma'u tak apa dah. Tak kena kata al-alfazu tak apa. Bermula segala isim-isim yang dinasab akan dia akan segala isim. Isim yang kena nasab dalam ilmu nahwu atau dalam bahasa Arab ni ada apa? Kalau nak baca nasab dia, kena ingat Imam Lan. Khamsata asyarata asyara ialah 15. Khamsata asyara. Khamsata asyara. Ini rofok ni. Mahal dia rofok ni. Khamsata isim adat. Khamsata asyara orang panggil isim. Isim adat. Isim adat ke apa? Adat murakab. Apa adat murakab? Isim bilangnya yang di, yang disusunkan. Susun maknanya dua ekor. Kalau khamsatun wahidun salatun waktu tu adat mufrad nama dia. Maka isim adat murakab lagu ni Ya bina atau patah dua juzul. Khamsata pun bina atau patah. Asyara pun bina atau patah. Ya bina. Maka sini ya lapar dia bina. Tapi tempat dia tu tempat rofok. Orang panggil khamsata tu mabniyun ala fathi fi mahal rafi. Dibina akan dia di atas patah. Pasal dia isim adat murakab. Tapi tempat dia tempat rofok. Jadi apa? Khabar. Kalau orang biasa mari duduk rofok lah sini ya. Tapi kaum serta asyarah bukan biasa. Dia isim bina. Haa, tu tak kata banyak lah. Kita 15. Ialah 15. Bermula segala isim yang dinasakkan dia tu ialah 15. 15. Kaum serta asyarah isman. Tak ada lagi. 15 isim. 15 isim cuma. Tamjid bagi khamsata asyarah. Boleh kita nak lihat tu? Khamsata asyarah ay isman. Ialah 15 isim. Ada 15 semua. Haa tu. Duk bila ke apa? Bila al-mansubah. Khamsata asyarah ni orang panggil isim ada. Al-mansubah tu ma'dud dia. Benda dia bila. Maka al-mansubah jamak daripada al-mang. Al-mansubah. Oh ni kena kira apa tak isi adat pula. Tak betul lah. Apa tu? Tu 15 tempat. Mana 15? So 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh, dia lebih. Kalau bila tu orang masa dia sebut mari lebih 15. Dia mengajikan orang 15 tapi dia sebut lebih. Haa. Gana tu kecek lagu tu 15 tu. Ulama pakat tanggung lah weh. Ulama lepas pada musana tu pakat anak lah weh dia. Pakat-pakat tanggung lah. Kata gana tu sebut lebih. Kira besi mana 15 ni. Kira besi mana. Kalau bila satu-satu-satu tu lebih lah 15. Maka jawabnya wazalika. Dan bermula dimakai itu
di makan itu kaunuha khamsata asyara. Kaunuha khamsata asyara. Bermula di makan itu, di makan itu keadaannya, keadaan isim yang dinasab tu 15. Boleh kata 15 tu hasilun bi'addi zarfaini wahidan. Dimakian itu tu dengan dibilang akan dua zaraf itu bi'addi. Baca macam baca bi'addi dengan dibilang akan dua zaraf. Mana dua zaraf? Iaitu zaraf zaman dan zaraf makan. Bilang akan dua zaraf tu wahidan, akan satu. Yang kedua bagi adi, idafah adi kepada zarfah ini, idafah mustad kepada makhu pertama, wahidan tu makhu yang kedua. Dengan dibilangkan akan dua zarah itu wahidan, akan suatu yang satu lah, syai'an wahidan. Bila so, bila so zarah zaman, zarah makan, kira so. Dah kira so lagu tu dengan bila dua lah. Wa khabari kana, atau pada az-zarfain ni, dan dibilang akan khabar bagi kana. Wa akhawatiha, dan khabar bagi segala saudara, atau pada kana tu. Bilang akan khabar bagi kana, dan khabar bagi segala saudaranya, saudara kana. Bila khabar kana dan saudara dia, wasmi inna wa akhawatiha, atau pada khabar kana. Dan dibilang akan nama isim bagi inna wa akhawatiha, dan segala saudaranya, saudara bagi inna tu wahidan, dibilangkan satu. Wah, dan tu makhu apa nama? Makhu kedua bagi abdi aktiba, atau menggawak khabar, wak khabar itu, atau pada azabain. Dengan dibilangkan dua zara tu so, dan dibilang akan khabar kana dan saudara dia, dan isipinna dan saudara dia tu so. Jadi ni khabar kana apa sini bila so ya? So, kalau dia mau bila dua, lebih. Bukan kalau bila empat, kau lebih. Khobat kana so, khobat saudara rasa lagi. Isim inna so, isim saudara rasa lagi di empat. Bila so ya? Bila so ya? Wa'addi at-tawabi'i arba'atan, atau kepada Abdul Zafaini. Dan dengan dibilang akan segala tawabek, segala tabek-tabek yang empat tu lagi akan datang. Wattabi'ulil mansubi tu. Hok kata depan lagi tu. Bila tawabek, segala tabek-tabek tu arba'atan, akan empat. Bila empat, bila sosok hok tu. Oh, hok tu tempat hok nampak pun, ya bila sosok. Tempat kau nampak kau sosok bila ya, ya, tempat kau nak bila sosok ya bila, ya bila lagi sekali. Haa, tengok tu. Apalah tu. Jadi cukup dah lah. So, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mana? Tak rasa. So, kalau so 2, 3, 4, 5, 6. Oh, mutas na. Oh, lupa kau weh. Lupa tulis sana, mau lupa bila pula. So 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Patah wabak 4 lagi. Jadi 15. 15 bilion situ. We betul le bilion. We betul le bilion. Tu.
Ada juga tangguh lagu ni. Ada tangguh kata bila tawabek tu so. Bila tawabek tu so. Bila kau bakal naso, akhawati haso lagi. Jadi dua. Bila isteri inna so, akhawati haso lagi. Jadi pak. Jadi mari ganti pak betul ni. Pak nung bila so. Pakat tanggung gitu, cukup 15 ni. Apa tu dah? Jawab malam. Jawab malam. Sini. Sudah ingat. Kalau orang tanya tu boleh rejak dengan Gana weh. Gana disebut. Disebut 15 tapi bila lebih. Lebih. Aku mana? Aku kena jawab dulu. InsyaAllah dah. Maka ialah 15. Lepas 15. Kalau kita ingat 15 ni, ilmu nahu tu boleh di kita dah. Satu. Satu robok. Campur dengan hok marfuat 7. Oh, dua robok. Campur dengan alamat erok. So lagi 3 robok dah. Demo tu dekat dah boleh nahu dah. Boleh dah. Boleh dah. Pang dah. Kalau najah tak boleh 1% pun. Satu markah pun pang. Pasal ilmu nahu dalam bahasa Arab semua. Nak baca nasab isim satu-satu isim. Tak lepas dari 15. Tak lepas 15. Sikit ke ni? Sikit je. Bila sabar ke limon, nak baca nasab ni. Sebab apa? Kena jawab dulu. Kena baca ropok ni. Sebab apa? Kena jawab dulu. Jadi ke apa yang baca nasab tu? Jadi apa? Dia kata al-mansubat. Al-mansubatu khamsata asyara. Mana kau 15 himsan eh? Wahia wa istiqnaf lil bayan. Maklum dah. Wa istiqnaf lil bayan. Istiqnaf al-bayani atau istiqnaf lil bayan. Tanya soal yang ditakdir. Oh, jawab soal yang ditakdirkan. Soal orang tanya mahia tilka al-mansubat ataupun mahia tilka khamsata asyara. Apakah dimakian 15 tu? Wahai Musan eh? Musan jawab. Wahia dan bermula ia hiya muktadawe. Dan bermula ia. Bermula ia itu. Ia rajab mana? Rajab kepada khamsata asyara pun boleh. Rajab kepada al-mansubah pun boleh. Rajab mana-mana besar. Dua-dua tak apa. Wahia ay al-mansubah tu al-khamsata asyara. Makrifah di mana? Saya ingat. Ha, dan dia itu segala isi nasab yang 15 tu. Adanya kenal? 15. Mana te segala isi nasab yang 15 tu ialah satu al-maf'ulu bihi. Maf'ulu bihi hok ni hok hok pesen kakak sulung dalam bab ni dia debe bab nasab ni dia banyak sub banyak sekali maf'ulu bihi. Apa maf'ulu bihi? Alif lam yang ada pada al-maf'ulu bihi alif lam bin mausul. Jadi alladhi fu'ila bih. Soalan dia tu. Bihi hidam merajak ke mana? Hidam merajak klik kepada al alif lam al mausul. Itu dia. Al-alif lam mausul. Apa dia? Wasifatun sarihatun silatu an. Sifat sarihah maknanya wasah. Wasah ni silat bagi al. A'id dome iaitu hi ni kerja pelik kepada an. An ising mausuk. Wa qawluha bi mu'rabin af'ali qad. Adab tedap. Adab tedap. Alilai mausuk masuk di fa'in. Haa, tu kira. Kata musanah tengok. Wa hiya al-af'alu bi. Al-maf'ulu bi. Apa mana ma'ulu bi? Ditilik di segi bahasanya al-ismu alladhi ditakdir siap dah ni.
tak ada siap dah. Maqulun bi, apa maqulun bi? Al-ismu alladhi fu'ila bihi, ialah isim yang dibuatkan bihi, dengannya, dengan alladhi, dengan isim. Salah bihi bi'at, isim yang dibuatkan dengannya. Apa makna bihi? Ay alaihi, bawah-bawah. Isim yang dibuatkan, dilaku, diperbuatkan ke atasnya. Isim yang diperbuatkan ke atasnya akan satu perbuatan. Fu'ila bihi, fa'lun lah. Fa'lun. Isim yang dibuatkan ke atas dia akan satu perbuatan. Jadi kita pergi buat satu perbuatan ke atas dia. Kena ke dia. Kena ke dia. Perbuatan tu tu baik pergi kena ke dia. Ah tu. Habis tu orang panggil maf'ulun bi atau maf'ulun alai. Kena buat tu bawa mana ala. Habis tu kita ngaji mata izi. Pa'en muta'addi tu pa'en gabar. Tu. Pa'en muta'addi tu panggil juga pa'en. Pakai waket. Dia ada pakai waket kerana dia jatuh perbuatan ke atas seseorang atau benda lah. Tu. Kerana berlaku perbuatan tu ke atas atau maf'ul bih. Dah itu. Dia berlaku perbuatan atau maf'ul bih. Ha tengok. Maf'ul bih. Ha lapan ni bila kecek lah ilmu nahu, bila kita lah lapan maf'ul fan murad bihi an maf'ul bih. Bila lah imun aku kecek makpul, makpul, makpul kena ke Datuk ni. Kalau makpul lah, dia kena kait dengan sifat makpul min ajali kena bawa orang ni. Makpulun ma'ahu kena bawa orang aku. Tak bawa mari tak boleh. Tapi Datuk ni kalau tak bawa mari bihi pun tak apa. Al-makpulu kena ke makpulun biha. Makpul mutlak kena kait dengan al-mutlak. Barulah nanti. Kalau makpulun bih, tak sebut bihi pun. Orang pahir kata makpul bih. Tapi kalau kita tak tahu, kalau erok Zaidan makpulun, tak apa dah. Ay makpulun bih. Tak nanya gitu. Cuba tengok. Tengok misal mudah-mudah. Daudaraba Zaidun Khalidan. Awak ni maklum dah. Kalau ada izi orang panggil pahir gapa daraba, pahir pun tadi. Zaidun pahir Khalidan tu makpulun bih. Misal dia daraba Zaidun telah pukul oleh Zaid. Zaid pukul. Sebab pukulan. Zaid pukul. Maka bila pukul, perbuatan pukul dikena tabiah. Khalidan akan Khalid. Telah pukul oleh Zaid akan Khalid. Siapa yang pukul? Zaid. Siapa kena pukul? Khalid. Kali itu Khalid ni orang panggil Al-ismu al-ladhi fu'ilabi. Isim yang dibuatkan perbuatan pukul tu atasnya ke dia, jatuh ke dia. Apa lagi tu? Perbuatan pukul ni kena atas. Pada bapai ni, bapai ni dia pukul. Tu lagi kau ada orang pun. Orang pun dia pukul pula. Habis tu al-maf'ulun bih lagi akan datang ngaji dengan cara tafsir dia. Ada bapa baso, ada isi zohi, ada isi domain. Domain mutasi, domain mufasi. Ada belakang tu? Dia tu. Orobani, utarobaka. Iyan yu iyan awa iya kumazumo tu. Masuk dalam 50 bih. Dah. Gambar tak tu? Maf'ul. Maf'ul. Ada mau error. Zaidah Khalid tadi apa? Maf'ul. Tulis maf'ul. Tapi tu, bila David, David ming for je. Maf'ul, jadi maf'ul bi. Kalau maf'ul mutlak, dia makan datu lebih dah. Ming for, lepas tu ming. Kalau maf'ul mutlak, kata ya. Ming for, ming for. Ataupun ada tengah tulis ming koh. Atau ming for. Ming for, ming toh. Maf'ul mutlak. Dah. Itu dah ambil rupa apa ni rekasa tulis rumus dia. So, salah wal masdaru dan masdar atau kepadaan maf'ul bih. Masdar
murad dengan masdar sini ai al-masdarul mansub. Kena kai. Bukan masdar biasa, masdar biasa adalah qorofala saqofa. Daraba Zaidun. Darbun ni masdar. Masdar biasa adalah ko min darbin. Innan darban darbun, darbuka dengan ropok. Masdar sendiri itu ada ropok, ada nasab dan apa. Tapi murad dengan masdar ni masdar hak kena nasab. Al-masdaru al-mansubu, masdar yang dinasabkan dia. Tapi kalau kecek sekadar tu, masdar kena nasab. Dia banyak bahasa pula. Nasab tak ada jadi apa. Jadi isebina pun masdar nasab. Jadi kau bakal nak masdar nasab. Jadi nasab ni masa pula. Kaki habis. Al-masdaru ay al-mansubu. Al-masdaru al-mansubu ala annahu al-maf'ulul mutlaku. Maksud sini ni ialah masdar, yakni masdar yang dinasab akan dia. Masdar hak kena baca nasab. Masdar ni faham eh? Hak kita ada tasrih tu, daraba yadribu darban, darban tu lah masdar. Haa, nasra yang suruh, nasran wa mansurun, nasran tu lah masdar. Masdar dia je. Yang ketiga bila kita tasrih, alladhi yaji'u salisan fi tasrih bin fa'li dia. Hak tu tu yang ketiga bila kita tasrih tu, tu lah masdar. Maksudnya kecek ni, ulama maduk itu banyak tu. Dalam syar, dalam takrih dia lagi akan datang. Kecek lagu ni pun kena bagi takwil lah. Semata-mata sebut al-masdaru tu tak melengkapi. Masdar yang dinasabkan dia, nasabkan apa? Ala annahu. Jadi li'ajli ala dengan mana lam. Dinasabkan dia li'annahu, li'ajli annahu. Dinasab kerana bahawa so nyu al-masdar itu jadi apa? Al-maf'ulun mutlaku, ialah maf'ul mutlak. Masdar yang kena nasab atas jala jadi maf'ul mutlak. Ha, masdar tu kalau kita nak cara, nak cara masdar tu hak maf'ul mutlak apa bagi. Apa maf'ul mutlak? Maf'ul yang dilepaskan daripada kait, tak kena dekat dengan bihi, ma'ahu, min ajli. Tak kena kait tak. Nanti orang panggil maf'ul mutlak. Maf'ul semata-mata. Lagi akan datang insyaAllah, tak kena berimai lagi. Sampai bab dia tu tak kira dulu, tahulah. Serabut. Sampai bab dia tak kerti lagi dengan serabut dulu. Tahun ni tak kerti tak apa. Nahu misal dulu. Daraba Zaidun Khalidan darban. Telah pukul oleh Zaid. Pukul oleh Zaid. Khalidan akan Khalid. Zaid pukul Khalid. Zaid roda Khalid. Khalid jadi apa? Khalid jadi apa? Maf'ul lembik. Darban, sungguh-sungguh pukul. Telah pukul oleh Zaid akan Khalid. Sungguh-sungguh pukul. Pukul sungguh. Nah, ini kita ambil satu misal bagi bagai. Bagai Maf'ul Mutlaq ni. Kalau bagi Maf'ul Mutlaq ni tak kini amin. Dia dua tiga lah bagai dia. Lagi akan datang insyaAllah. Ini kita mixer. Telah pukul oleh Zaid akan Khalid. Betul-betul Semua pukul. Darban tu jadi apa? Maf'ul mutlak bagi daraba. Darban tu jadi apa? Masdar. Jadi masdar mansub ala annahu al-maf'ul mutlak. Orang panggil maf'ul mutlak. Darban ni orang panggil maf'ul mutlak bagi daraba. Khalidan orang panggil maf'ulun bi bagi daraba. Ammi hok buat wi Khalidan nasab tu daraba. Dan ammi yang buat wi darban nasab tu daraba. Ammi lalai. Tengok pula tu. Tahu tak apa? Kita nak tengok di darban ni. Penting juga mak ni. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا. تَكْلِيمًا ini apa? مَفْعُول مُطْلَق bagi كَلَّمًا. Haa, situ ulama bagi faham. مَفْعُول مُطْلَق ke apa?
litakidil amin. Tu litakidil amin. Sebab tu pada Imam Bukhari tak sedap tu, dia tak wi terjemah dengan telah bercakap oleh Allah akan Musa sebagai bercakap. Kalau mana sebagai bercakap tu nak jadi ke nak jadi ke apa mutlak li bayanin nau. Kena kata sungguh-sungguh bercakap. Bercakap-cakap. Betul-betul bercakap. Haa, tu dia. Apa tu juga pada tema oli mutlak nanti akan datang. Haa, tu dia. Tak pukul khalid, sungguh-sungguh pukul. Darban lima pukul mutlak ataupun masjid mangsur. Haa, tu kat kulit. Jangan kau dah wayang ketahuan masjarul masjar. Yang wayang gitu. Sebabu pula pula. Semabuk kat mana? Masdah. Oh, masdah ni nasab laku kan? Dah, masdah rapat pak dah. Masdah rapat pak dah. Kalau kita kata, al-masdahul mangsur. Masdah kena nasab. Masdah kena nasab ni. Oh, bila tiap-tiap masdah kena nasab tu, ma'um tu lah laku. Tak. Masdah kena nasab ni ada lagi macam-macam. Tapi maksud dengan masdah sini, masdah yang dinasabkan kerana jadi ma'um tu lah. Jadi kusuh lah gitu. Ego. Dua. Wa zarfuz zamani wa zarfun makani. Kira kali. Zarfuz zaman atau kepadaan maf'ul bih. Zorah zaman. Zarfun dalun alat zamani. Idafak zarfu kepada adali. Idafak dalun ilan madlun. Min idafatid dali ila al-madlun. Zorah. Zorah yang menunjuk di atas masuk. Zorah ni apa lagi akan datang? Zorah ni asal makna bekah. Bekah. Zorah ni asal makna bekah. Satu bekah. Nanti. Zorah zaman masuk. Zorah masuk. Zorah masuk. Lepas kita nanti ni lapar dulu. Zorah masuk. Zorah yang menunjuk tak masuk. Nasab juga. Cuba tengok dah, bisa. Nau daraba Zaidun Khalidan al-yawma. Telah pukul oleh Zaid akan Khalid. Khalid jadi apa? Ma'ulun B. Pukul oleh Zaid akan Khalid. Bila pukul tu? Al-yawma, pada hari ini. Pada hari ini pagi berkali. Jap pagi tak dia berkali. Tapi al-yawm tu pada hari ni. Maka al-yawm tu masa tu nasab tu. Atau jadi Zorah zaman lagi akan datang. Dia nasab tu tak defi. Asalnya fil yawm. Soalnya kata gitulah. Sebab tu tiap-tiap Zorah yang ada muta'alat dia. Telah pukul oleh Zakan Khalid. Bila pukul? Al-Yawma, pada hari ini. Maka Al-Yawma tu nasa'ah. Yawma macam itu. Jadi apa? Jadi Mampu. Jadi Zorah. Zorah zaman. Habis itu. Apa tu dah? Boleh tak? Boleh tak boleh kot? Nak kata-kata lagi lah. Allah Ta'ala kata al-yawma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini. Hari mana? Hari yang sahabat tu hadir daripada Arafah. Pada hari al-hajjatul wada', hajjah perpisahan. Pada Nabi kita wahdi kali terakhir. Kali pertama dah kali terakhir Nabi kita wahdi sekali ya. Umrah apa kali? Milan. Hadir sekali. Kali tu kali pertama dan kali terakhir dinamakan hajjah wada', maknanya hajjah perpisahan, haji wak pisah. Pada hari yang ke-9 ni tak lama lah, kan sampai hari Arafah kita nak puasa berlaku. Ada report note tak diklip berlaku dua kali dah. Kata belum tu kan. Hari Arafah tu disunatkan kita puasa. Arafah hok Mekah kena ke hari apa? Hari Ma'at. Hari Arafah. Arafah kita tu kena beri Sabtu. Raya hari Ahad. Mekah raya hari Sabtu. Kita raya hari Ahad.
apa kita tak nampak dua bulan. Kita lari dah tadi. Maka secara kita beringatnya, puasa kita puasa 8, 9 lalu. Maknanya, maaf pun kita puasa, satu pun kita puasa. Nah, untuk nak mendapatkan, kita dah tahu. Kayak rapat dari mustajab dah orang. Puasa hari itu lebih baik daripada segala puasa sunat. Nah, puasa sunat orang yang baik-baik, orang itu lebih sekali. Ya Umar Arafah. Jangan tinggal. InsyaAllah, kita tak ajar puasa sunat senang komit tu tak ada. Arafah tak lagi. Kalau Arafah tak, Ashura ke apa tak ada kecil. Waktu tu, ekat kau tu. Haa, kena ajar. Apa Allah tak lawa tu ayat perayaan dekat tu. Haa, tu kena video di pada Arafah tu. Kau sahabat beratus ribu, pakat ribu. Turut Nabi jiwa tu. Mari mana sahabat ramah. Tu masa tu boleh kenal sahabat. Kata banyak. Turut Nabi di belakang. Sebab dia tak biasa wajib lagi. Jadi sekarang Nabi. Kali tu Nabi nak tunjuk aja acara wajib tu. Pakat tu pergi tengok. Rung. Beratus ribu. Satu ribu. Satu dua puluh ribu. Tapi Nabi kecek tu dengar belakang. Tak ada pakai pikat. Itu mukjizat Nabi tu. Orang-orang tu dengar. Orang belakang sup dengar sup orang yang hot dah depan. Sorok sampai depan. Allah Ta'ala winna sup. Allah Ta'ala tu al-yawma pada hari ni. Rasak tu. Akmantu. Tak lu mana al-yawma tak lu berakman tu di belakang. Al-yawma akmantu lakum dinakum. Pada hari ini akmaltu telah sempurna oleh aku lakum bagi kamu dinakum akan agama kamu. Aku sudah sempurna bagi kamu agama kamu. Aku sudah sempurna agama dah. Islam tu sempurna dah. Cukup lengkap dah. Ha tu Wahbi ambil ayat tu kata, oh pada cukup dah, mari dah tamu apa pula ha? Tu cukup berlaku ada makhluk-makhluk apa Nabi tak nak buat. Cukup berlaku ada ajak hari tu. Kalau tak kasi mari tamu-tamu waktu bidang orang tak reti je. Tak reti maksud aku panggil Zahir. Al-yawma akmantu lakum dinakum pada hari ini aku sempurna bagi kamu agama kamu. Wa atmamtu alaikum ni'mati dan telah sempurna oleh aku. Tuhan kata di atas kamu ni'mati ni'mat-ni'matku. Aku sempurna ni'matku dah ataupun. Wa raditu lakumul islama dinan dan aku redha Islam jadi agama aku. Aku ambil Islam adalah agama di sisi ku. Dan aku ni nak bila Islam tu redha apa? Islam hak kamu dah pegang tu lah agama aku redha. Ayat tu banyak lagi Nabi kata. Ayat tu turun pak sahabat tu. Sahabat tu yulah tu. Mujurlah bila agama sempurna tu mujur. Mujur sebab apa? Sebab tak ada tunggu gapa dah. Kita ni nak letih-letih bila nak ada gapa pula kerja. Sahabat dengan Nino kan. Hari ni tu dah bimbang sama. Tagi Ibrahim nak buat turun ayat apa pula ni. Nak perintah buat gapa pula ni. Lepas maya poso dah akak. Nak mari sama. Perintah yang mari sama. Mari rera. Kena tunggu. Tapi bila tu hewa yang kata sepenuh dah, tak ada lah lepas ni. Bila tak ada dah, sebaicai lah lego. Soalan kata ada biko lah. Tak ada lah. Lepas pada ni sepenuh lah. Akmantu lakum dinakum. Watmantu alaikum ni'mati. Ni'mat pun sepenuh berlaku dah. Jadi mujur. Hari tu hari mujur. Sahabat peluk. Bila Nabi ayat tu turun, sahabat tak peluk semua. Bicai lah. Gembira. Sayyidina Abu Bakar yang menangis. Sayyidina Abu Bakar dia menangis. Dia dengar ayat tu sampai Abu tiup. Orang lain suka sampai Abu tiup semua. Oh jadi pelik pada orang lain. So okay. Lepas tu sahabat tanya, ma yubukika? Ya apa? Dia tiup apa? Takkan patut kita gembira pada hari ni? Takkan patut kita suka hari ni? Abu Bakar, mu tiup apa?
Abu Bakar kata, asyai'u idza tamma bada nuqsanuhu. Sesuatu itu, bermula sesuatu itu, idza tamma, apabila sempurna dia, bila sudah cukup dah, bada nuqsan, nascaya mulalah kekurangannya. Bila sempurna, dia akan mula ikurai pula. Sepuluh bulan, bila cukup bulan lima belah dia sempurna, dia nak kurai pula lah. Dia kau kurai, kau kurai. Maka Islam ni bila sempurna dah, dia akan hadap kau, kau kurai lah. Tiap. Dia nampak. Benda ni bila sempurna, dia akan hadap kau kurai. Berarti lepas pada ni, hadap kau, kau kurai lah. Dia bukan sempurna situ. Sahabat tu aku tiap. Lagi pula, mengkati mulai ayat Abu Hurairah. Allah Ta'ala kata, aku sempurna dah agama. Maka Nabi kita ni, Allah Ta'ala hantar mari apa? Untuk saya beragama, wayak agama dia. Bila Allah Ta'ala kata sempurna dah agama, berarti habislah tugas Nabi. Bila habis tugas Nabi, itu dalil kata, dia nak duduk dengan kita tak lama dah. Tak lama dah. Dia nak mati tu. Ayat ni wayak tu, dia nak mati. Tahu dah. Ayat ni turun ni nak wayak tu Nabi, kita nak mati. Tapi pun tiap tu, tak lama dah tu. Oh, sahabat fikir pula. Abu Bakar Allah Ta'ala fikir. Fikir dia gitu. 3-4 ayat tu je nampak benda orang lain tak nampak tu. Lepas pada Abu Bakar Allah Ta'ala, Abu Bakar tiap semula pula. Tak sila ayat tu turun lagi. Belah-belah. Jom. We hukum turun main semua tak apa. Turun mari-mari. Selama hukum dah turun, itulah dalil kita Nabi dengan kita lagi. Tapi kalau hukum henti dah, bilah pijakan dia. Sungguh tak lama lepas pada hari tu, klip ke Madinah sebulan. Tak lama Rasulullah jatuh sakit. Al-Yawman. Jadi ulama nahu manukia lah Al-Yawman ni. Zorah tu zorah lah. Tapi al-ilaga apa, al-ahdi terhuduri, tak huduri manukia tu. Manukia lepas pada. Kita ambil syahid di Al-Yawman tu, ada? Habis itu. Maka kata dia al-yawmah pada hari ini, zara zaman tu, zara zaman nasa. Wa zarfun makani, dan zara makan. Zara makan, zara yang menunjuk atas tempat. Zarfun dalun alal makani, zara tempat. Zara tempat, sini zara masuk. Nasa juga. Zara tempat, mana? Nahu tengok. Nahu wa zarfun makani atas pada al-napul bih. Daraba Zaidun Khalidan amam al-masjidi. Telah pukul oleh Zaid akan Khalid. Zaid ni gode Khalid lho. Dah nyanyi aku Khalid. Zaid gode Khalid. Gode mana? Sani gode gila? Al-Yawma. Gode di mana? Amam al-masjidi. Di hadapan masjid. Pada hadapan masjid. Hadapan sikit. Tak ada sikit. Khalid tu orang mayat. Bong, bong, bong. Tak ada masjid lalu. Khalid dapat dua mayat, Allah main asalu kami fadli. Ya Allah, minta lah kelebihan ni pokok BM. Minta doa malak, ping. Haa, ni fadlikan, ya Allah. Khalid kan. Depan masjid lah. Ama. Banyak lagi suara dia, lapar kita depan. Kadang apa belakang, kita lepak suara. Ama wa khalfa. Apa lagi? Udama warro'a. Kenal kau tu? Fauqa tahta indah. Tu Zora belakang. Zora makan depan. Depan, belakang, kanan, kiri, atas, bawah. Fauqa kan semua tu Zora. Atas ada Zora. Zora apa? Zora makan. Tak boleh? Boleh tak? Habis itu. Ini nasab juga amal-amal ni. Mana amal yang buat nasab? Dorobah. Kerana dia tak lupa dalam pukul oleh Zaid akan Khalid. Pukul di hadapan masjid. Pukul oleh Zaid akan Khalid. Pukul pada hari. Yang kau mula. Yang kau mula tu. Maka hari bila so ya boy. Oh, masa dah. Kena hubung yang elok lagi hari. Kena hubung semula. Walhalu. Putih di hal. Pilih. Allah. Eh, semula. Walhalu tamjid wasmu la.
Eh, nah, nah. Boleh tak, nah? Sikit-sikit tak apalah. Tapi nampak rupa. No, yang kata misal semua tu, misal awak nasab belakang. Tak ada dah. Awak ropok, awak ropok biar. Haa, eh. Apa semua biar. Awak ni awak nasab. Haa, tak ada. Peting ni. Peting belakang. Awak nasab ni, awak peting. Kita kata, awak kena ingat lebih pada ropok. Ropok ni mudah lah. Boleh ke orang kita bak ropok tu je ngaji. Sabit tu je bak ropok je ingat weh. Tapi bak nasak je berhenti je klik rumah dah. Bini, bini. Ngaji lagi sebab al-marfu'ah. Sebab memang subat tu bini dah. Jadi makpul lebih lah kita. Cari makpul lebih pula. Mula cari makpul lebih. Ni ada belakang tu. Ya Allah. Boleh buat misal. Tak boleh buat misal lah kepada dia. Dia satu lapar tu jadi 40 lebih. Nah, mula jadi 50 lebih. Habis itu dah. Askat tu dulu insya-Allah. Faham. Mudah-mudahan Allah Taala memberi yang baik. Insya-Allah. Nahu ni mula penting sekali. Nak baca kitab kosong Nahu. Nerti Nahu. Kita lah ni bila beli kitab, cari kitab ada barang. Siap. Orang dulu tak nak say, kitab ada barang. Dia nak kitab kosong. Dia tengok barang tu gelewat mata. Sebab apa gelewat mata? Dia baca boleh dah ke atas barang. Tak barang wis sendiri. Bokeh je beki baris tu pula. Kalau tak kena apa ni. Gitu buah baris lagi. Tak kena dengan kaedah. Kerana baca kita dengan kaedah. Sabit tu kita nak tahu kata kita boleh ke tak boleh, kena baca kitab kosong tu kan. Jangan baca kita ada obik siap dah. Dari kita ada obik siap dah, boleh berlaku. Budak anubang pun boleh ngeja. Budak tadika pun boleh ngeja. Kita ada obik. Tapi kitab kosong tu terang. Kalau mula nak tak tahu tu dah nak jadi gapuan sini. Alhamdulillah. Alhamdulillah ayat Quran. Dulu tak nak baris lah kau tu. Baris mari belakang bidang orang aja tu. Baris titik semua bidang orang belakang tu. Dulu tak ada baris ayat Quran tu. Mari tulis saya dulu tak ada titik ni. Ada. Siapa dia bubuh pun lah. Hajat, masa hajat al-Thaqafi dekat silap. Mula nak bertitikkan. Mujur juga dia mahu turun buah titik. Kita mahu dah baca. Kalau tengok khok masa dulu, tengok tulis saya khok Nabi serta lagi kepada raja-raja. Ada ke dalam kulit, ada lagi kalau ni ucapan dia mahu taruh tu. Bagi khok Rasulullah suruh tulis. Bukan Nabi tulis, Nabi tak nak tulis. Nabi suruh sahabat tulis. Hatta lagi kepada raja-raja, raja Parisi, raja Rom mana tu. Tak ada bagi, tak ada itu. Tak ada itu. Tapi kalau orang ha sabit tu tok puasa. Tok puasa tu. Ada Wahbi. Wahbi tu naik. Naik tu. Selalu kata ya kata gini-gini Sahih Bukhari tu gini-gini. Lepas tu dia suruh baca. Dia suruh baca. Apa nama? Dia suruh baca hadis. Baca hadis tu. Lepas tu dia waktu baik. Dia waktu baik krok air. Hak tak ada baris. Rok air tak ada baris, tak ada titik ke apa tu. Dia buat tu, dia ada ni skor hot dia. Lepas tu hadis ke apa. Dia tu membaca tengok. Tak boleh baca kot tu. Tak boleh baca. Lepas tu pasal dia baca so. Pak lima ni muka pun dia baca pun. Dia kata, aku ni ngaji siapa ke hot tak ada titik tu pun boleh baca. Ha.
Mung ni dah baca tak leh lagi. Pasal mau hidup bahas kru ayah deh. Kalu. Leh lehat. Leh lehat. Boleh baca tu kalau ada titik. Semua ada titik yang lewat. Kita pun boleh juga setengah-setengah kelima. Haa, tiba buat titik. المنصوبات خمسة عشر وهي المفعول به والمصدر والرب الزمان وظرف المكان والحال والتمجيد والاسم له والمنادى وخبر كان wa khawatir. Oh, ya tuan-tuan kata bok ke? Ya kelima dia erat ni. Sini ya tahu kata khabar. Wa khabar kana wa khawatir wa ismu inna wa khawatir wal maf'ulu min ajlih wal maf'ulu ma'ahu. Sang baca boleh dulu. Boleh muka kita baca boleh dah dulu ni. Tengok pak dia dia baca. Kita tengok kita tengok pak kita masa baca boleh sebab kita ada weso dengan pak dulu dah. Tengok pak masa baca boleh. Orang Arab dia tengok pak dia baca boleh lalu walaupun tak ada di mula. Yang kelima je mari baik tu tak ada titik ni. Alif botol ke apa semua. Ah, tu dia dia. Alam macam rumah. Rumah wah, wah tak buat rumah. Wah delima. Bukan zaman. Mau tarful rumah tepi bagi buah delima. Dah tu. Dah. Tu dah. InsyaAllah tu usaha ni boleh. Doa dengan Tuhan tak sama-sama. Lepas tu ngaji semua. Tuhan tak will lagi tu bukan kerja kita. Tu. Dan kita doa je terima semata dah. Dia kata kan aku doa ni astajib laku. Mung doa je aku terima. Mung doa je aku terima. Bagaimana mung tak terima lagi ya Allah aku minta doa berkati nahu. Banyak kali dah doa. Mung tak berkati lagi. Dia nak will pada masa dia nak. Bukan masa kita nak. Dia nak pergi pada barang yang dia pilih untuk kita. Bukan barang yang kita pilih untuk kita sendiri. Kadang-kadang kita pilih nak reti masa ni. Dia tak pergi lagi. Kerana dia tahu kata dia menguti masa ni. Menguti ngaji juga. Menguasa apa dah ilmu. Reti nahu. Mung tak ngaji lah. Dia tahu kata jalan ni kalau reti nahu cuang ni ni. Dia reti ngaji. Lalu tu lah tak pergi lagi. Dia ngaji-ngaji. Dalam masa dia ngaji nahu tu dia reti benda lah yang banyak. Mana di? Mana? Dia tahu kata dia pilih untuk kita dah. Ada waktu dia nak, bukan waktu kita. Dia terima-terima semata. Tapi pada waktu dia nak, bukan waktu kita. Oh itu no. Ni mana we boleh support kita no. Jadi dia bagi kita. Minta je. Minta je. Tengok orang ni minta we kaya. Tu eh tak we kaya. Kenapa? Allah Ta'ala tahu kata dia ni bila kaya pak dia tinggal sejik juga. Kira dia cari makan pagi petang ni dia dekat sejik dia ni. Lalu tu kalau aku with the week dia kaya raya. Oh tak ada dah aku sejik. Aku ibadat gini. Tinggal juga. Lalu tak we kaya. Dalam hal tu dia minta kaya. Berarti tak kaya tu lebih baik pada kaya. Itu pun pemberian Tuhan. Baik bagi dia. Tu yang pilih kot tu bagi dia. Kerana tak kaya tu bagi dia lebih baik pada kaya. Setengah orang minta bagi kaya tu lebih kaya. Kerana tu yang tahu. Kata orang ni kalau miskin eh. Oh susah tak tinggal sejik pula. Gaduh kerja siapa ke tak ada sejik eh. Kalau dia miskin.
bokeh pergi curi barang orang rata macam muka terkenal miskin dia tu buat dia tu kerja bendahara. Kalau tu we kaya ke dia dengan sebab kaya je delikasi juga. Dengan sebab kaya je dia sejuk juga dia. Ha, maka kaya tu lebih baik bagi dia. Apa tu dah? Tu tak jumpa tu. Kita pilih ni benda lebih baik. Kita nak minta dia. Benar eh? Nak minta ke apa? Minta boleh lekat ponok dah. Nanti lekat tu lebih baik. Untuk lekat kan minta nak klik. Tak si ngaji lah. InsyaAllah tu dah. Usaha sikit. Tak lama nak katuk pula ni. Katuk ni bukan katuk sebenarnya. Putih star je. Ponok buka mari lalu. Jangan buat supon dengan tobek orang malah gitu. Ponok buka seminggu pula nak mari. Bukan dia. Buka apa? Bukan mari dulu lagi dah. Tanda kata kita semua. Sekat tu dulu kemarin kata walhalu wallahu subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala asyrafil mursalin. Inna na'udzubika min 'ilmi la yanfa'u illa ma 'allamtana. Wa la yanfa'u. As'aluka 'ilman nafi'an. Rabbana hdina fid dunya hasanah wa fil akhirah. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi washabbihi. Walhamdulillah. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فاتل علينا